Jadi seperti mana yang saya katakan tadi, memang terdapat banyak dalil ataupun bukti-bukti yang kita boleh ambil sama ada dari Al-Quran dan Sunnah tentang rancangan ya yang ada dalam Islam. Ya, contohnya kita boleh ambil dalam surah Al-Hadid ayat kedua yang berbunyi A'udzubillahi minasyaitonirrajim ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'aha inna dzalika 'ala Allah yasir. Yang maksud tidak ada suatu kesusahan atau bala bencana yang ditimpakan di bumi dan tidak juga yang menimpa diri kamu melainkan telah sedia ada dalam kitab pengetahuan kami sebelum kami menjadikannya. Jadi maksud kat sini memang Allah dah merancang pun kan apa-apa juga yang berlaku pada kita ya ataupun pada alam ini ya. Sungguhnya mengadakan yang demikian itu adalah mudah bagi Allah, mudah saja bagi Allah sebagai pencipta ya. Tunjuk kat sini bahawa sebagai pencipta pun Allah merancang. Apatah lagi kita sebagai manusia perlu lagi lebih merancang ni sebab perlu lagi kepada perancangan ya sebab kita tak pasti apa yang berlaku pada masa depan. Ya. Okey. Kedua itu dalil yang kedua kita boleh lihat dalam surah Yusuf ayat 47 hingga 49 ya. Ayat ini merupakan sebagai pada peristiwa yang berlaku ketika di mana pada waktu itu Raja Mesir telah bermimpi dan apa yang mimpikan iaitu dia bermimpi seakan-akan melihat 7 ekor sapi betina yang kurus-kurus semuanya. Di samping itu dia lihat pula dalam mimpinya 7 butir gandum hijau di samping 7 butir lain yang kering. Ya. Jadi Raja Mesir ni asyik berfikir ya, apakah maksud di sebalik mimpinya tadi. Maka ditanya pada pembesar dia, pembesar pun tak tahu tentang apa yang dimaksudkan dengan mimpi tadi. Maka disebabkan Nabi Yusuf memang punya kelebihan untuk menafsir mimpi, maka pembesar tadi telah berjumpa dengan Nabi Yusuf dan menceritakan tentang mimpi Raja Mesir tadi. Jadi inilah jawapannya ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Qala tazra'una sab'a sinina da'aban fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Thumma ya'ti min ba'di dhalik sab'un shidadun ya'kulna ma qaddamtum lahunna illa qalilan mimma tuhsinun. Thumma ya'ti min ba'di dhalika 'amun fihi yuwasu an-nasu wa fihi ya'sirun. Yang maksud Yusuf menjawab ya. Jadi daripada apa yang didengar daripada mimpi raja tadi, maka maksudnya ialah hendaklah kamu menanam bersungguh-sungguh 7 tahun berturut-turut. Kemudian apa yang kamu ketam tadi biarkanlah dia pada tangkai-tangkainya, kecuali sedikit dari bahagian yang kamu jadikan untuk makan. Jadi maksudnya 7 tahun tu kena tanam. Ya. Dan hasilnya pula jangan kamu makan semua. Jadi kena simpan sikit. Ya. Yang masih berada pada tangkai. Kenapa? Untuk dijadikan benih ya. Kemudian akan datang selepas tempoh itu 7 tahun kemarau yang besar yang akan menghabiskan makanan yang kamu sediakan baginya, kecuali sedikit dari apa yang kamu simpan untuk dijadikan benih. Ya, itu maksudnya perlu rancang. Ya. Jadi jangan bila kita mewah sekarang, kita ada duit banyak, kita kaya raya, kita berpoya-poya. Kan menghabiskan semua yang kita ada. Sebab rezeki kita, nasib kita pada masa depan kita tak pasti. Ya, jadi kena ada perancangan untuk waktu susah. Kemudian akan datang pula setelah itu tahun yang padanya orang ramai beroleh rahmat hujan dan padanya mereka dapat memerah. Ya, iaitu hasil anggur, zaitun dan sebagainya. Ya, okey. Itu pengajaran dari surah Yusuf. Ya. Okey, dalil yang ketiga pula kita boleh lihat dari hadis Nabi SAW tentang perancangan kehidupan. Hadis Nabi SAW yang Sunan Al-Tirmizi yang berbunyi عن أبي برزة الأسلمي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن
umrihi fima afna wa an ilmihi fima fa'al wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu wa an jismihi fima ablah. Yang maksud dari Abi Barzah Al-Aslami katanya, Rasulullah SAW bersabda tidak akan melangkah kaki anak Adam pada hari kiamat sehingga ditanyakan mengenai umurnya, pada apa ia habiskan, mengenai ilmunya, pada apa ia lakukan, mengenai hartanya, dari mana ianya diperolehi dan ke mana ianya dibelanjakan, dan mengenai tubuhnya, pada apa ianya dihabiskan. Ya. Jadi di sini juga jelas menunjukkan perlu ada pancangan tentang dalam kehidupan. Ya. Yang mana kita semua perlu bersiap sedia untuk menghadapi hari pembalasan. Ya. Sebab itulah kita perlu merancang bagaimana kita nak habiskan umur kita. Ya. Bagaimana kita nak memastikan bahawa ilmu yang kita perolehi, ilmu yang kita ada itu dapat dimanfaatkan oleh orang lain ataupun dimanfaatkan untuk diri sendiri pun. Itu pun penting. Kemudian mengenai harta pula, dari mana kita dapat harta tersebut dan ke mana kita belanjakan harta. Perlu dirancang juga supaya harta yang kita dapat itu harta yang berkat. Kemudian mengenai tubuh kita sendiri, pada apa ianya dihabiskan, mengenai mata kita, panca indera kita, mulut kita, telinga kita, tangan kaki kita juga perlu kita rancang supaya semua yang dilakukan oleh Tok Badan kita ini dapat menjana pahala, bukan dosa.